Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar murid-murid yang dikasihi sekalian? Pastikan murid-murid sentiasa menjaga kesihatan diri dan dalam keadaan sehat sejahtera. Nama cikgu ialah Cikgu Nadia Fatin Nur binti Cik Nasir dari SMK Putrajaya Prisin 91. Pada hari ini, tajuk kita ialah kepelbagaian iklim dan pengaruhnya terhadap kegiatan manusia di Asia. Di akhir pembelajaran, murid-murid dapat mengenal pasti kepelbagaian iklim dengan kegiatan manusia di Asia, menjelaskan melalui contoh kegiatan manusia di mana-mana negara Asia berdasarkan kepelbagaian iklim, menentukan kegiatan manusia yang boleh dijalankan di empat buah negara Asia di zon iklim yang berbeza. Murid-murid, perhatikan peta ini. Benua Asia boleh dibahagikan kepada empat zon iklim, iaitu zon iklim sejuk, zon iklim sejuk sederhana, zon iklim panas sederhana dan zon iklim panas. Kita kenali dulu zon iklim sejuk. Zon iklim sejuk mengalami iklim jenis tundra. Apa itu iklim jenis tundra? Iklim jenis tundra ialah musim sejuk yang panjang dan melampau. Antara kawasan yang mengalami iklim tundra ini ialah kawasan di sepanjang pantai utara Asia, terutama pantai utara Siberia yang terletak dalam lingkungan garisan Arktik. Tundra terletak di atas hemisfera utara di Eropah, Asia dan Amerika Utara. Kawasan tundra meliputi 20% daripada permukaan bumi. Di kawasan tundra, musim sejuk adalah panjang, iaitu selama 8 bulan. Suhu pada musim sejuk biasanya di bawah takat beku, iaitu antara -32 darjah Celsius hingga -5 darjah Celsius. Tanah di kawasan tundra diliputi salji dan ais. Musim panas pula adalah pendek, iaitu antara bulan Mei hingga Ogos. Suhu pada musim panas di kawasan tundra adalah sederhana sejuk, iaitu kurang daripada 10 darjah Celsius. Musim panas adalah berpaya akibat lopak yang terhasil daripada salji dan ais yang mencair. Min suhu tahunan di tundra adalah -14 darjah Celsius, manakala julat suhu tahunan adalah besar, iaitu 42 darjah Celsius. Kawasan tundra adalah sangat berangin. Angin baratan membawa hujan maksimum pada musim panas, manakala ribut salji sering berlaku dengan kelajuan kira-kira 200 km per jam. Kesejukan angin di tundra adalah sangat teruk hingga menyebabkan kulit yang terdedah membeku dalam masa 30 saat. Iklim tundra menerima kerpasan tahunan yang sedikit, iaitu 250 mm hingga 300 mm. Ya, murid-murid, apakah yang dimaksudkan kerpasan? Kerpasan ialah istilah hujan, hujan batu, salji dan sebagainya
yang terhasil daripada pemeluapan wap air di udara yang jatuh di atas permukaan bumi. Jadi, kepasan yang turun di iklim tundra ini ialah salji pada musim sejuk dan hujan perolakan pada musim panas. Kegiatan manusia terhadap pengaruh iklim tundra adalah berubah-ubah mengikut musim. Pada musim panas, penduduk di tundra atau dikenali sebagai orang Eskimo akan menangkap ikan untuk keperluan sendiri dan dijadikan sebagai sumber protein untuk penduduk. Mereka menggunakan harpun untuk menangkap ikan paus, cod dan salmon. Pada musim sejuk pula, mereka berburu binatang seperti walrus, singa laut, serigala dan rusa kutub karibu. Hasil buruan membekalkan daging sebagai sumber makanan, kulit untuk membuat kayak, kemah dan pakaian. Tulang daripada binatang yang diburu pula digunakan untuk membuat rangka, kemah dan lemak haiwan digunakan untuk menyalakan pelita serta memanaskan iglu. Iglu ialah rumah orang Eskimo yang berbentuk kubah yang dibuat daripada ketul-ketul salji yang keras. Sumber Kamus Dewan Bahasa. Baiklah, sekarang kita kenali pula zon iklim yang kedua, iaitu iklim sejuk sederhana. Iklim di zon sejuk sederhana terdiri daripada iklim Siberia dan iklim Laurentia. Mari kita fokus pada iklim Laurentia. Iklim ini dikenali sebagai iklim sejuk sederhana pantai timur atau iklim monsun sejuk sederhana. Kawasan yang mengalami iklim ini juga akan mengalami empat musim, iaitu musim bunga, musim panas, musim luruh dan juga musim sejuk. Antara kawasan yang mengalami iklim sejuk sederhana ini ialah China Utara, Korea Utara dan Jepun Utara. Suhu pada musim sejuk adalah sangat sejuk, panjang dan kering, iaitu kira-kira 6 darjah Celsius hingga 10 darjah Celsius. Suhu pada musim panas di kawasan iklim sederhana sejuk adalah sederhana panas dan singkat, iaitu antara 21 darjah Celsius hingga 26 darjah Celsius. Min suhu tahunan di iklim sejuk sederhana adalah antara 9 darjah Celsius hingga 17 darjah Celsius, manakala julat suhu tahunan antara 20 darjah Celsius hingga 30 darjah Celsius. Kawasan iklim sejuk sederhana sejuk mengalami arus sejuk yang merendahkan suhu di kawasan pantai Jepun, China, Korea Utara dan Siberia. Ia juga mengalami musim dingin yang kering kerana angin monsun barat laut bertiup dari darat. Iklim sejuk sederhana menerima hujan sepanjang tahun dan hujan lebih banyak turun pada musim panas. Hujan yang diterima adalah antara 500 mm hingga 1000 mm setahun. Hujan maksimum dibawa oleh angin monsun tenggara
pada musim panas. Iklim sejuk sederhana juga menerima salji, iaitu pada musim sejuk. Kegiatan manusia terhadap pengaruh iklim sejuk sederhana adalah pertanian dan perikanan. Penduduk di kawasan iklim sejuk sederhana menjalankan aktiviti pertanian pada suhu musim panas yang sederhana, iaitu 20 darjah Celsius, dan suhu musim sejuk 10 darjah Celsius adalah sesuai untuk penanaman gandum, kentang, sayur-sayuran dan buah-buahan. Jumlah hujan tahunan yang diterima kira-kira 1,000 mm menggalakkan pertumbuhan tanaman. Kegiatan pertanian ini dilakukan bertujuan pengeluaran makanan untuk penduduk setempat. Aktiviti kegiatan pertanian ini dilakukan di lokasi seperti Hokkaido, Jepun, dataran Manchuria, China dan Korea Utara. Penduduk di kawasan iklim sejuk sederhana juga melakukan aktiviti penangkapan ikan untuk pasaran tempatan dan luar negara. Aktiviti perikanan ini dijalankan di sepanjang pantai negara Jepun dan juga pelabuhan perikanan utama di Jepun, iaitu Hakodate, Wakanai dan Kushiro. Ini adalah kerana pantai Jepun yang terletak di persimpangan arus panas Kurashio dan arus sejuk Oyashio yang menggalakkan pertumbuhan plankton. Laut di sekeliling Jepun juga kaya dengan hasil laut. Kegiatan perikanan ini dijalankan pada musim bunga dan musim panas. Baiklah murid-murid, mari kita kenali pula zon iklim panas sederhana. Zon iklim sederhana panas terdiri daripada iklim Mediterranean, iklim Steppe dan iklim China. Zon sederhana panas ini terletak di antara garis lintang 30 darjah utara hingga 45 darjah utara. Mari kita pelajari iklim jenis China. Iklim ini dikenali sebagai iklim monsun panas sederhana atau iklim panas sederhana pantai timur. Kawasan-kawasan yang mengalami iklim jenis China akan mengalami empat musim, iaitu musim bunga, musim panas, musim luruh dan musim sejuk. Sama seperti zon iklim sejuk sederhana yang mengalami empat musim. Antara kawasan yang mengalami iklim jenis China adalah China Tengah dan Selatan, Jepun Selatan dan Taiwan Utara. Min suhu tahunan di zon iklim panas sederhana ialah 15 darjah Celsius. Manakala suhu di musim panas adalah sederhana panas, iaitu 28 darjah Celsius yang berlaku pada bulan Mei hingga September. Suhu musim sejuk pula adalah sederhana sejuk dan kering dengan suhu kira-kira 5 darjah Celsius yang berlaku pada bulan Oktober hingga April. Julat suhu tahunan iklim jenis China ini adalah besar, iaitu melebihi 25 darjah Celsius. Iklim panas sederhana mengalami angin monsun tenggara yang bertiup
ke kawasan tekanan rendah pada musim panas dan akan membawa hujan lebat. Pada akhir musim panas, kawasan China Selatan, Hong Kong dan Taiwan mengalami ribut taufan kerana siklon tropika bertiup dari Lautan Pasifik. Baiklah, mari kita lihat apa kegiatan yang dilakukan oleh penduduk di iklim jenis China. Pengaruh iklim yang sesuai iaitu suhu pada musim panas 28 darjah Celsius dan hujan tahunan melebihi 1000 mm sesuai untuk penanaman padi. Aktiviti menanam padi dijalankan pada musim hujan. Tanaman padi ini ditanam di kawasan Lembah Yangtze. Tanaman gandum dan teh juga ditanam di kawasan suhu sederhana panas iaitu antara 16 darjah Celsius hingga 18 darjah Celsius. Penanaman teh pula ditanam di kawasan bukit antara lembangan Changjiang dengan Zijiang. Manakala kawasan pengeluaran gandum utama adalah di dataran China Tengah. Penanaman padi dan gandum ini adalah sebagai sumber makanan penduduk. Penduduk di kawasan ini juga melakukan aktiviti penternakan. China merupakan pengeluar dan pengguna hasil ternakan utama dunia. Suhu musim panas yang sederhana panas iaitu 28 darjah Celsius dan suhu musim sejuk kira-kira 5 darjah Celsius sesuai untuk kegiatan penternakan lembu. Penternakan dijalankan di kaki bukit kerana suhunya lebih sejuk yang menggalakkan pertumbuhan rumput untuk makanan ternakan. Kawasan peternakan utama di China ialah Shanghai Bright dan Inner Mongolia Yili. Permintaan yang tinggi terhadap produk berasaskan daging dan susu segar kerana kerajaan China menggalakkan peningkatan taraf kesihatan rakyat. Baiklah murid-murid, kita telah sampai di zon yang terakhir iaitu zon panas. Zon panas terdiri daripada iklim gurun panas, iklim monsun tropika dan iklim khatulistiwa. Mari kita kaji iklim gurun panas. Iklim gurun panas merupakan iklim yang panas dan kering sepanjang tahun. Kawasan yang mengalami iklim gurun panas ini ialah Gurun Arab. Min suhu tahunan iklim ini adalah 25 darjah Celsius. Suhu musim panas adalah sangat panas iaitu antara 32 darjah Celsius hingga 36 darjah Celsius. Suhu musim sejuk pula adalah sederhana sejuk iaitu kira-kira 16 darjah Celsius. Julat suhu tahunan juga besar iaitu antara 17 darjah Celsius hingga 20 darjah Celsius. Adakah murid-murid tahu kenapa pada waktu siang suhu di gurun panas sangat tinggi tetapi pada waktu malam suhu adalah rendah? Ini adalah kerana cuaca pada waktu siang panas 40 darjah Celsius kerana kekurangan letupan awan yang menyebabkan pancaran matahari terus ke permukaan bumi. Cuaca pada waktu malam pula sejuk
5 darjah Celsius kerana langit tidak berawan dan haba dibalikkan ke atmosfera dengan cepat. Kegiatan pertanian dilakukan seperti penanaman pokok kurma secara besar-besaran untuk mendapatkan buahnya. Buah kurma ditanam di ladang buah kurma di wilayah Qasim, Arab Saudi. Pokok kurma yang ditanam di kawasan OSIS secara ladang. Untuk pengetahuan murid-murid, OSIS ialah kawasan yang subur dan mempunyai air di padang pasir. Selain itu, penduduk di Gurun Arab melakukan kegiatan penternakan seperti unta, kambing, biri-biri dan lembu. Haiwan-haiwan ini diternak untuk mendapatkan daging, susu, kulit dan bulu. Ladang ternakan unta terletak di Hudaybiyah, Arab Saudi. Manakala ladang ternakan lembu adalah di Gurun Arab. Di Gurun Arab, jumlah hujan yang kurang menyebabkan rumput dan semak samun tumbuh renek dan jarang. Rumput ini dijadikan makanan ternakan seperti lembu, kambing dan unta. Okey, kita telah selesai mempelajari tentang kepelbagaian iklim dan pengaruhnya terhadap kegiatan manusia di Asia. Sekarang, mari kita uji minda berdasarkan soalan di bawah. Uji minda soalan yang pertama adalah nyatakan dua ciri iklim di zon iklim sejuk sederhana. Okey, baiklah. Mari kita semak. Jawapannya adalah iklim Siberia dan iklim Laurentia. Soalan kedua pula, nyatakan ciri-ciri utama kawasan yang mengalami iklim jenis Cina. Baiklah, murid-murid. Jawapannya ada tiga. Yang pertama adalah musim panas yang sederhana panas, iaitu 28 darjah Celsius. Yang kedua adalah musim sejuk yang sederhana, iaitu 5 darjah Celsius. Dan yang ketiga pula ialah jumlah hujan tahunan 500 mm hingga 1,500 mm. Soalan yang ketiga, apakah kegiatan yang dilakukan oleh penduduk yang berada di iklim Laurentia? Ya, betul murid jawab. Jawapannya adalah kegiatan pertanian dan perikanan. Cikgu harap selepas kamu mempelajari tajuk pada hari ini, kamu akan mengenal pasti kepelbagaian iklim dengan kegiatan manusia di Asia serta dapat menjelaskan melalui contoh kegiatan manusia di mana-mana negara Asia. Sekiranya murid-murid diberi pilihan, di manakah kawasan yang murid-murid ingin tinggal? Murid-murid akan ada yang hendak tinggal di iklim yang sederhana sejuk kerana cuaca yang nyaman dan dapat merasa empat musim yang berbeza. Tapi ingatlah, murid-murid,
walaupun hujan emas di negeri orang, hujan batu di negeri sendiri lebih baik di negeri sendiri. Baiklah murid-murid, sampai di sini dahulu pembelajaran kita pada hari ini. Pastikan sentiasa menjaga kebersihan diri. InsyaAllah, kita akan berjumpa lagi pada masa akan datang. Assalamualaikum. Bye.